waktu Tuhan nak bagi kerja kat dia, cabut nyawa ni, dia sedih sangat. Dia kata, Tuhan, kalau macam ni Tuhan, semua orang benci kat aku. Kalau mati, malaikat maut. Malaikat maut. Kata Allah, aku akan buat semua orang mati tu sebab. Akhirat sampai hari ni, tak ada seorang pun kata, malaikat maut tu. Semua kata accident, semua kata sebab, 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 sebab. Taib, itulah yang dikatakan soalan Sayyidina Muhammad, aturan dan kehendak Tuhan. Famanitturra, hak ni kalau orang ni dia mudarat, masuk dalam hutan. Masuk dalam hutan, masalah Sayyidina Muhammad tak ada makanan. Kalau tak makan, dia mesti mati. Как жить правильно? Tengok, и как возвращаться на правильный путь? Теперь мне tengok depan dia khinzir ataupun apa saja masalah Sayyidina Muhammad yang diharamkan syarak untuk makan. Baik. Ketika itu masalah Sayyidina Muhammad, dia ni wajib makan, wajib makan yang diharamkan oleh Allah daripada membiarkan dia tu mati tanpa makan. Baik. Faman itturra, siapa yang terpaksa makan. Ghairu baghin, bukan dia teringin, bukan dia nak. Tapi oleh kerana soalan Sayyidina syarak kata dia kena makan, kalau tak makan hukumnya haram, dia mati dalam keadaan berdosa. Kalau dia mati tanpa makan, dia berdosa. Soalan Sayyidina Muhammad. Taib. Jadi dia pun makan. Wala adin, dan tidak melampau. Tak melampau tu macam mana? Syarak tak bagi makan. Soalan Sayyidina Muhammad. Bila mudarat, syarak bagi makan. Dia kata, ni bukan mudah nak jumpa ni. Dah jumpa dah ni. Makan banyak sikit. Tak boleh. Wala adin tu jangan melampau. Wala adin. Kata ulama, makan ni tiga suap ya. Tiga suap ya. Tiga suap ni, masalah Sayyidina Ahmad, sudah memberi kesan kepada dalaman kita, kepada kilang dalam perut kita ni, untuk proses dan menimbulkan kekuatan pada kita untuk gerak, untuk menimbulkan ataupun bagi cas balik kekuatan dalam diri kita. Kata lemak tiga suap saja, tak boleh lebih. Baik. Tapi kalau di antara dua, hak ni bangkai, hak ni roti. Roti tak tahu hak siapa. Soalan Sayyidina Ahmad. Roti tak tahu hak siapa. Tengok-tengok nasi lemak lah hutan. Tak tahu hak siapa. Tengok-tengok roti canai, roti telur lah hutan. Tu dia macam mana ni? Baik. Waktu tu tuan-tuan subhanallah, nak makan bangkai ke, ni hak roti telur. Masalah Sayyidina Ahmad, tengok-tengok roti telur. Tengok martabak rus restoran. Masya-Allah. Kita cium-cium tengok-tengok, eh, macam baru ni, macam mana duk tahu ni? Baik. Nak makan nak mana? Ni hak ni, hak ni. Tak ada tuan. Hak ni hukumnya haram makan. Kata ulama, makan hak tak ada tuan ni. Makan hak tak ada tuan ni. Baik. Tak boleh makan ni hak haram ni. Makan tak boleh makan. Kita tak boleh makan. Ni ni. Allah Sayyidina Muhammad. Itu syarak kita. Baik. Di sana tuan-tuan, kalau kita mengaji tu, dia ada hukum, dia panggil hukum luqatah. Luqatah ni setiap benda hak jatuh kat jalan. Benda hak jatuh kat jalan tu. Kalau benda jatuh handphone, handphone Samsung jatuh kat jalan, nak ambil boleh tak? Nak ambil boleh, tapi kena wak-wak. Kena wak-wak setahun. Jatuh depan tu, soalan Sayyidina Muhammad, setiap Jumaat kena tunggu, kena tunggu di pintu masjid. Siapa ada hilang handphone Samsung? Siapa ada hilang handphone Samsung? Baik. Minggu depan wawak lagi. Minggu depan wawak lagi. Sampai setahun tak ada orang mengaku baru boleh ambil. Baik tak ambil, you know? Tu kalau nak miliki, you know? Nak miliki. Baik. Kalau jatuh, kalau jatuh kat jalan, jatuh apa? Pen. Pen tu agak apa dek? Agak apa dek pen? Ha? Lapan kupang. Pen agak lapan kupang. Jatuh kat jalan, boleh ambil tak boleh ambil? Hukum macam ni ya. Kalau jatuh lapan kupang tu, pen lapan kupang, kawan hak jatuh pen tu, dia tahu mana pen aku ni. Ya Allah, isai pen ni lapan kupang,
lapang kupang. Saya nak tanya, pen hal lapang kupang ni kawan tu tidur berhari-hari lah tu ingat pen dia. Sampai seminggu tu, ish, pen lapang kupang jatuh. Ada tak? Tak kan lah, kalau tu boleh ambil. Kalau, masalah saya nama, kalau benda jatuh tu, kalau pen pakai ke apa? Ha? RM40. RM80. Kalau pen harga mahal no tu, sampai kawan tu hak bila pen hak tu hak jatuh tu dia teringat berhari-hari. Ish, sayang pen aku. Benda tu mana berharga, berharga tak boleh ambil. Berharga tak boleh ambil. Kalau benda tu pada antibar kita tak berharga, hak tu boleh ambil. Tapi ajak anak-anak kita jangan biasa ambil orang. Tak jatuh kat jalan, dua kupang boleh ambil. Sekupang boleh ambil, soalan selamat sebab tak berharga sangat. Jatuh dua kupang orang tak heran je pun. Tapi kalau jatuh RM20, orang dah kira dah. Dua kupang tu boleh ambil. Tapi jangan biasakan anak-anak kita ambil benda yang benda walaupun boleh ambil. Soalan selamat. Baik. Hari tu hari Jumaat. Balik pada mayang masjid subuh, sujud sejadah, sampai-sampai depan rumah tengok-tengok lompang. Ada lompang peluk sekaya. Boleh ambil tak boleh ambil? Taib. Boleh ambil, makan. Hak tu tak payah wak-wak ni masjid. Dapat tengok lompang. Allah lompang. Aku memang teringin lompang. Makan tu eh. Tapi dengan syarat. Kalau sagi, masalah Sayyidina Muhammad ni hati kita ni. Dengan syarat, aku kalau sagi siapa-siapa mai. Mereka tanya, lompang ada jatuh tak ni ya? Ha, ada. Saya makan. Jadi dia tu nak bayar balik. Ha, boleh makan. Syaratnya jatuh tu kalau siapa main aku bayar balik. Boleh makan. Taib tu syarat kita. Jadi kalau dalam hutan contohnya ada hak ni hak orang. Hak ni khinzir. Taib. Tak boleh makan khinzir, makan hak orang, barang yang tanpa tuan tadi. Tu kaedah syarat. Tapi kalau makan yang haram ni apa hukumnya? Fala isma alaih. Tidak menjadi kesalahan dosa kepada dia. Innallaha ghafurur rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Baik. Innallaha ghafurur rahim. Sifat Allah tu ghafur, Maha pengampun, rahim tu Maha penyayang. Baik. Ghafur sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuhan ghafur, Tuhan Maha pengampun. Bagi apa yang kita terpaksa makan yang haram. Kita terpaksa makan yang haram. Tuhan ampunkan. Ghafur, Tuhan Maha pengampun. Baik. Rahim. Rahim ni fenomena rahim tentang mana? Fenomena rahim ni bila mana-mana tu haram. Tapi bila mana terpaksa dengan sifat rahim Allah, kata Allah, makanlah. Itu sifat penyayang Tuhan. Pengasih Tuhan kepada hamba dia. Inna allaha ghafurur rahim. Jadi kita faham soalan Sayyidina Muhammad. Siapa-siapa yang terpaksa, dia tak makan dan dia tak minum soalan Sayyidina Muhammad, kemudian dia mati, dakhalan nar, dia akan masuk neraka. Taib soalan Sayyidina Muhammad. Jadi kalau macam tu, makan bangkai ketika kita terpaksa, hatu bukan rukhsah, hatu ialah azimah. Taib, hatu bukan satu keringanan, tapi azimah, satu kemestian. Qala innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi samanan qalila ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nara wa la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نبر قلوبنا بهداتك. اللهم نبر قلوبنا بهداتك. اللهم نبر قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمة أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك الله بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان تواصل بالحق وتواصل بالصبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم نور قلوبنا بهداتك